PC Wilayah Tengah buat julung kalinya telah menganjurkan showcase inovasi Team Excellence Ristex peringkat Wilayah Tengah 2020 secara digital seiring dengan saranan kerajaan dalam hala tuju negara ke arah pendigitalan perkhidmatan sektor awam. Dengan norma baru akibat dari COVID-19, kita telah menyusun semula business model bagi menjalankan program Team Excellence Convention. Dan kita berharap dengan menggunakan kaedah digital, kita akan memberi lebih peluang dan ruang kepada organisasi baik daripada sektor awam dan swasta untuk terus bersama-sama dengan NPC bagi jaya Malaysia. Penganjuran amalan terbaik inovasi syarikat ini merupakan acara tahunan namun ia dilaksanakan secara digital pada kali ini sesuai dengan norma baru dalam menyebar luas maklumat kepada sektor awam dan swasta di seluruh Malaysia. Penjimatan kos sebanyak RM136 juta telah berjaya direkodkan melalui penganjuran pada kali ini. Showcase inovasi secara digital ini telah menarik penyertaan sebanyak 54 kumpulan dari 22 organisasi sektor awam dan swasta di seluruh Malaysia. Ia melibatkan seramai 350 orang peserta dari pelbagai peringkat di dalam organisasi. Semua kumpulan yang bertanding berpeluang untuk menyertai Annual Productivity and Innovation Conference EPIC dan seterusnya melayakkan mereka untuk bertanding ke peringkat antarabangsa. Penganjuran secara atas talian ini merupakan inisiatif baru dalam program anjuran NPC yang selama ini dijalankan secara fizikal. Penganjuran secara digital ini membuktikan MPC dan industri sentiasa bekerjasama dalam membangunkan dan meningkatkan daya saing dan produktiviti negara.